unboxing video. Kotak ni taklah berat dan taklah juga ringan. Dia sedang-sedang je. Hopefully keadaan dalam dia tak rosak. Hopefully. Sebab ni first time aku beli barang macam ni dekat Shopee online. Banyak gila dia punya bubble wrap. Tebal. Aku baca kat internet, kalau beli barang macam ni dekat online ataupun kat Shopee, make sure simpan benda ni kalau lah barang dalam tu rosak. So kita simpan. First time beli smart TV, Android TV daripada brand Xiaomi P1 Mi TV. Tapi aku kena kemas meja aku dulu sebab aku nak set up yang ni sebab nak kena set up TV ni. So kita kemas meja ni dulu. Sebelum ada macam ni setup ni, ada TV tapi TV tu dah rosak. So sebab tu aku beli TV baru. Dan sekarang setup dia jadi macam ni lah. Laptop ni sepatutnya dekat rak tu, dekat kawasan ni. So kita nak alih balik laptop ni ke situ. Let's go. Jangan pegang skrin Jangan pegang skrin. Dia beritahu dah macam mana pegang. Jangan pegang skrin.
TV ni dia tak ada VGA sebab dulu aku connect laptop aku dengan TV yang sebelum ni pakai VGA connection. So sekarang ni aku kena connect by HDMI. Dan aku ada satu je kabel HDMI. So how? Kena beli. Masalah seterusnya ialah aku tak ada screwdriver nak pasang kaki dia ni dekat TV tu. Dia bagi dalam ni, dia bagi bateri AAA. Bagi bateri AAA. Dan dia bagi skru untuk kaki dia. Tapi dia tak bagi screwdriver. Nasib baik jumpa screwdriver. Dengar azan maghrib, sekarang dah maghrib. Macam tak muat je dia punya. Bukan tak muat. Betul tak muat. Macam tak muat je dia punya skru ni kat sini. Susah. Nantilah kita cari screwdriver besar sikit. Sebab bila pasang ni nampak ni, dia longgar ni. Longgar ni kita tak nak, bahaya. So kita kena ketatkan juga skru dalam ni. Screwdriver ni dia kecil sangat, tak boleh kita pegang. So kita kena cari yang something besar yang puas untuk dipegang. Kita pergi DIY, cari HDMI dan juga screwdriver yang lebih besar. Jom. Kita beli HDMI. Ni impact HDMI. HDMI. Kita beli screwdriver dan HDMI. Yes, HDMI. Sebab sebelum ni pakai VGA, so sekarang kena pakai HDMI. Yang ni impacted lah. Yang ni screwdriver biasa. Jom kita try lagi sekali. Kita dah berjaya pasang TV kita. So nak masukkan bateri dekat remote.
weekend on finally. Oh, boleh. Asyik baik, ni akan kena scam lah. Hey, look at that. Hey, look at that. So itu je lah kita punya